Selamat datang ke Miss Forensik. Hari ini saya akan bercakap 5 lagi kes misteri yang belum dapat diselesaikan sehingga sekarang part 3. Kes yang pertama di dalam list kami pada hari ini adalah misteri keluarga Trump. Pada 29 Ogos 2016, sebuah keluarga di Australia memutuskan untuk menjalani hari bebas teknologi kerana mereka percaya yang mereka sedang dikejar dan perlu melarikan diri dari rumah. Atas sebab yang tidak diketahui, pasangan suami isteri Mark dan Jacoba Trump yakin bahawa seseorang akan merompak dan membunuh mereka dan percaya bahawa mereka harus melarikan diri dari ladang mereka. Mereka membawa bersama 3 anak mereka yang dewasa berusia 22, 25 dan 29 tahun dan memandu pigeon. Mereka telah meninggalkan pasport, kad kredit dan telefon bimbit, tetapi mereka mendapati bahawa anak mereka, Michael, telah membawa telefon sepanjang perjalanan. Mark dan Jacoba telah membuangnya keluar dari tingkap kereta kerana mereka yakin ia digunakan sebagai alat pengesan. Pada keesokan paginya, Michael meninggalkan ibu bapa mereka kerana dia tidak mempercayai teori paranoid, dan kemudian pada hari itu juga kedua anak perempuannya, Rihanna dan Ella, juga meninggalkan ibu bapa mereka dengan mencuri kereta dan memandu ke arah bandar berdekatan yang bernama Goulburn, di mana mereka melaporkan ibu bapa mereka telah hilang. Kemudian, kedua anak perempuan itu berpisah. Polis mendapati Ella dan Michael tiba di rumah keluarga. Rihanna adalah anak terakhir yang dijumpai. Dia ditemui secara misteri dalam keadaan berhalusinasi di belakang sebuah kereta. Dia tidak tahu siapa atau di mana dia berada. Keesokan harinya, Jacoba, ibu itu ditemui tanpa halu tujuan di Bandar Yas, sejauh 217 batu dari lokasi terakhirnya. Tidak jelas bagaimana dia tiba di sana. Dia ditemui dalam keadaan berhayal, gelisah dan keliru. Dia dan anak perempuannya, Rihanna, telah dibawa ke pusat rawatan psikiatrik. Michael dan Ella telah ditemu ramah oleh pihak TV secara siaran langsung, di mana mereka berusaha untuk menjelaskan apa yang berlaku kepada keluarga mereka dan bercakap mengenai ayah mereka yang masih hilang. Pada hari ke-6, Mark Trump telah berjaya ditemui berhampiran lapangan terbang Wangaratta. Dia telah menempuh perjalanan lebih dari 900 batu dan dibawa ke balai polis tempatan. Dia dilihat tidak menghargai perhatian media dengan menunjukkan jari tengah kepada jurugambar. Penyiasat tidak menemui sebab atau mengapa keluarga tersebut merasa perlu melarikan diri dari rumah mereka. Keluarga tersebut tidak mempunyai sejarah pesakit mental sebelum mereka ditemui. Teori-teori seperti keracunan kimia, tekanan di dalam keluarga, toksin di dalam air, atau bahkan ada yang mengatakan mereka telah menipu. Ada juga yang mengesyaki bahawa kejadian aneh itu mungkin merupakan kes following air pressure yang jarang berlaku, yang di dalam bahasa Inggeris disebut kegilaan banyak orang. Gangguan itu mungkin menyebabkan keluarga erat berkongsi hayalan paronia atau ketakutan yang meningkat. Walaupun ini hanya spekulasi dan alasan sebenarnya untuk tindakan mereka dan mengapa mereka perlu melarikan diri masih belum dapat ditemui. Yang kedua, misteri kehilangan Steven Kocher. Pada 13 Disember 2009, Steven dilaporkan hilang dari Henderson, Nevada. Dia digambarkan sebagai seorang yang pembersih dan seorang yang suka pergi ke gereja. Steven memutuskan untuk melakukan perjalanan ke destinasinya di Nevada dari tempat asalnya di Utah. Kereta Steven telah ditemui setelah dilaporkan hilang. Dari rakaman CCTV yang menunjukkan dia telah meletakkan keretanya sebelum meninggalkannya di sana dan berjalan keluar. Dalam rakaman ini, dia bersendirian dan kelihatan berjalan seolah-olah mempunyai hala tujuan di dalam fikiran. Ketika keretanya ditemui, beberapa barangannya masih di dalam kereta, termasuk hadiah Christmas yang dibelinya pada beberapa hari sebelumnya, serta selimut dan bantal. Tetapi, ada barang yang hilang seperti telefon bimbit, dompet, pasport dan lesen memandu. Selepas 2 hari kehilangannya, isyarat telefon bimbit Steven diambil oleh menara isyarat beberapa batu dari keretanya dijumpai. Tidak diketahui mengapa Steven membuat panggilan berhampiran menara ini, di mana sebenarnya dia berada dan mengapa Steven membuat panggilan ini. Keluarganya tidak pasti mengapa dia meninggalkan Utah tanpa sebab yang jelas, selain dia mengalami masalah kewangan. Ada yang berspekulasi bahawa Steven mungkin pergi mencari pekerjaan atau sedang mengedarkan iklan untuk mengiklankan perniagaannya mencuci tingkap. Steven adalah seorang yang taat dan kerana kepercayaannya kepada agama, dia tidak pernah meminum alkohol atau mengambil dadah. Bunuh diri tidak disyaki dan tidak ada tanda-tanda permainan buruk yang pernah ditemui. Sehingga kini kes ini masih terbuka dan masih belum dapat diselesaikan sehingga sekarang. Kes yang ketiga, misteri kehilangan Andrew Gosden. Andrew Gosden yang berusia 14 tahun hilang pada 14 September 2007 dan kali terakhir dilihat oleh ibu bapanya meninggalkan rumah lebih awal untuk ke sekolah. Dia digambarkan sebagai seorang jenius matematik oleh gurunya, sangat pintar dan taksub kepada gotik. Pada hari kehilangannya, dia telah pergi ke sekolah, kemudian Andrew kembali semula ke rumahnya di Doncaster, England, setelah ibu bapanya telah pergi bekerja. Kemudian, dia menukar pakaian seragamnya dan mengosongkan akaun simpanannya sebanyak £200, kemudian membeli tiket sehala ke London.
Andrew telah ditawarkan tiket pergi dan balik tetapi dia menolak. Penolakan ini sepertinya menunjukkan bahawa budak lelaki 14 tahun ini tidak pernah merancang untuk kembali. Seorang saksi yang berada di dalam kereta api melaporkan bahawa Andrew sibuk bermain konsol PSP-nya sepanjang perjalanan. Anehnya, penyiasat kemudian mendapati bahawa dia tidak membawa bersama pengecas PSP. Rakaman CCTV ini menunjukkan Andrew ketika dia berjalan ke arah stesen King Cross London sekitar jam 11.20 pagi, lebih dari 150 batu dari kampung halamannya, dan ini adalah kali terakhir dia dilihat masih hidup. Keluarga Andrew tidak tahu motif dia untuk pergi ke London. Segala cara pencarian tidak menghasilkan hasil, termasuk kempen TV, radio dan internet juga terbukti sia-sia. Sejak itu, ibu bapa Andrew sentiasa menambahkan wang ke dalam akaun bank dia dengan harapan dapat mengesahnya, tetapi wang itu tidak pernah digunakan atau dikeluarkan. Ramai yang percaya bahawa Andrew mungkin telah pergi ke London untuk membuat permulaan hidup yang baru. Walau bagaimanapun, 100 pound dijumpai tidak tersentuh di dalam bilik tidurnya yang melemahkan teori itu. Ada yang percaya jika rakaman kamera keselamatan diberhentikan, terdapat bayang-bayang seorang lelaki sedang melihat ke arah Andrew. Adakah orang tersebut telah merancang untuk bertemu dengan Andrew? Tiada siapa yang tahu. Apa yang pelik, beberapa tahun setelah remaja itu hilang, seseorang telah pergi ke balai polis mengaku mempunyai maklumat mengenai kes tersebut. Pihak polis telah memberitahu dia untuk pulang dan kembali keesokan harinya. Tetapi, seseorang yang mempunyai maklumat tersebut tidak pernah kembali ke balai polis. Sehingga kini, kes pencarian Andrew tetap diteruskan. Kes yang keempat, misteri kehilangan Brendan Lawson. Pada 9 Ogos 2013, Brendan Lawson yang berusia 26 tahun hilang dari keretanya di Highway 277 berhampiran Bronte, Texas. Setelah bertengkar dengan teman wanitanya, Brendan meninggalkan rumah tepat sebelum tengah malam, kemudian menelefon abangnya untuk melaporkan bahawa dia kehabisan petrol. Ketika abangnya tiba di lokasi yang dinyatakan, Brendan tidak lagi berada di dalam kereta. Kenderaan itu tidak mengalami kerosakan, tetapi telefon serta kuncinya hilang. Selain menelefon abangnya, Brendan juga telah menghubungi 911 dalam panggilan telefon yang misteri dan tidak jelas itu. Brendan dengan takut meminta polis untuk tolong datang cepat dan dia juga berkata, "Kami tidak bercakap dengan mereka." Perbualan tersebut cukup memberitahu yang Brendan bersama orang lain, tetapi mustahil untuk mengetahui siapa dan apa maksud perbualan itu. Namun yang jelas adalah dia terdengar seperti sangat putus asa dan sangat takut. Dalam panggilan 911 itu menunjukkan seperti beberapa orang yang tidak dikenali berusaha membawanya ke hutan, walau bagaimanapun spekulasi ini tidak dapat disahkan. Setelah sampai di kenderaan yang ditinggalkan, abang Brendan memutuskan untuk menelefonnya dan diberitahu oleh Brendan bahawa dia 10 minit di atas jalan dan menyebutkan bahawa dia berdarah. Ini adalah kali terakhir mereka mendengarnya. Keluarga dan rakan-rakan Brendan tidak dapat meneka apa yang berlaku pada malam itu dan semua spekulasi tidak membuahkan hasil. Lelaki berusia 29 tahun itu mempunyai 4 orang anak dan tidak ada motif untuk melarikan diri. Hingga kini, tidak ada jejak Brendan yang ditemui. Kes yang terakhir adalah misteri siapakah Peter Bergman. Dari 12 Jun hingga 16 Jun 2009, seorang lelaki tua yang misteri dengan pertuturan Jerman yang kuat mengunjungi bandar pesisir Sligo di Ireland, di mana dia menghabiskan hari-hari terakhirnya. Lelaki itu mendaftar masuk ke Hotel Sligo City dengan nama Peter Bergman dan membayar penginapannya secara tunai. Pada 16 Jun, mayat lelaki yang penuh teka-teki ini ditemui di pantai dalam keadaan yang sangat misteri. Penyiasat melihat semua rakaman CCTV yang ada dalam usaha untuk mengetahui apa yang berlaku kepadanya. Di dalam rakaman CCTV dilihat Peter meninggalkan hotel setiap pagi. Dia membawa beg plastik sampah. Dia akan pulang lewat setiap hari tanpa beg plastik yang dibawanya. Dipercayai bahawa dia secara beransur-ansur dan berhati-hati membuang barang pribadinya walaupun tidak ada bukti yang dijumpai. Pada pagi kedua penginapannya, lelaki itu mengunjungi pejabat pos tempatan di mana dia membeli 8 stem pos dan pelekat pos udara. Mungkin ini bermaksud bahawa dia mengirim beberapa surat di dalam pos, kemungkinan besar kepada rakan dan keluarga, tetapi ia hanya spekulasi. Rakaman CCTV yang dikumpulkan menunjukkan lelaki tersebut datang dan masuk ke dalam hotel dan berjalan-jalan di sekitar bandar. Namun, tidak ada rakaman mengenai saat-saat di mana dia membuang plastik sampah. Penyiasat percaya bahawa dia sangat berhati-hati dan sengaja menghindari kamera. Lelaki itu juga cuba menyembunyikan. Tidak diketahui mengapa dia kelihatan begitu bersungguh-sungguh menyembunyikan identitinya secara kekal, walaupun jelas bahawa cara ini sangat penting baginya. Misteri sebenar bermula ketika penyiasat menemui nama Peter Bergman adalah sebagai alias kerana tidak ada catatan mengenai siapa pun di dalam kumpulan umur atau keterangan yang sama semasa memproses nama ini di mana sahaja. Pada hari terakhirnya di Sligo, lelaki itu keluar dari hotel dengan beg plastik ungu dan 2 beg hitam lagi.
Dia kemudian berjalan ke stesen bas di mana dia dilihat di CCTV dengan hanya membawa 2 beg. Lelaki itu masuk ke dalam kedai kopi dan dapat dilihat di dalam rakaman CCTV dia mengeluarkan selai kertas dan membacanya sebelum mengoyakkan kertas tersebut. Dia kemudian menaiki bas ke pantai Roses Point. Banyak saksi melihatnya dan melaporkan bahawa dia berulang-alik ke atas dan ke bawah pantai dan bersikap aneh. Di pantai inilah mayatnya kemudian ditemui. Anehnya, lelaki misteri itu telah mengeluarkan semua label dari pakaiannya dan tidak mempunyai dompet, wang atau sebarang bentuk pengenalan diri. Otopsi dilakukan dan menentukan bahawa tidak ada tanda-tanda perkara buruk yang berlaku dan tidak ada tanda-tanda air masin atau tenggelam. Pemeriksaan lebih lanjut menunjukkan bahawa lelaki itu mempunyai parah prostat yang luas dan banyak tumor tulang. Tetapi di sebalik kesihatan yang buruk, laporan toksologi menunjukkan bahawa tidak ada ubat termasuk ubat penahan sakit di dalam badannya, yang bermaksud dia akan mengalami sakit yang banyak. Teori yang paling banyak diterima adalah lelaki itu telah pergi ke island dan memutuskan untuk mengambil nyawanya sendiri. Namun, walaupun ada siasatan lebih lanjut, polis sama sekali tidak dapat mengetahui siapa lelaki ini, bagaimana dia mati dan sebab-sebab tindakannya kekal misteri.